terhormat Tuan Yang di-Pertua, Kementerian Perpaduan Negara melalui Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN telah menubuhkan Tabika Perpaduan sejak tahun 1976. Sehingga kini terdapat 1,781 kelas Tabika Perpaduan di seluruh Malaysia dengan jumlah muridnya seramai 35,450 orang. Sejajar dengan penubuhan Kementerian Perpaduan Negara KPN pada bulan Mac 2020, konsep Tabika Perpaduan telah dimantapkan dengan memberi penumpuan kepada penghayatan pendidikan rukun negara dan nilai-nilai murni bagi memupuk semangat perpaduan dan cintakan negara dalam kalangan kanak-kanak seawal usia 4 hingga 6 tahun. Kementerian Perpaduan Negara telah mengambil inisiatif membangunkan Plan Pendidikan Awal Kanak-kanak Tabika Perpaduan 2021 hingga 2030 yang dilancarkan pada 24 Julai 2021. Plan ini memfokuskan kepada penghayatan pendidikan rukun negara dan penerapan nilai-nilai murni dalam diri murid seawal usia 4 hingga 6 tahun. Sebab itu saya senyum tadi apabila soal ditujukan kepada Timbalan Menteri Pendidikan. Saya percaya jawapan ini juga menjawab soalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat tadi. Kementerian juga telah membuat penambahbaikan dan memperkenalkan program-program baru dalam memastikan pemupukan perpaduan agar sentiasa dihayati dan dijiwai bermula di peringkat awal persekolahan. Antara program yang dilaksanakan adalah program pengajaran modul pendidikan rukun negara di mana murid diberikan pengetahuan dan pemahaman bagaimana prinsip-prinsip yang terkandung dalam rukun negara boleh diamalkan dalam kehidupan seharian. Bagi tujuan tersebut, buku pendidikan rukun negara telah diperkenalkan. Dua, program pengajaran elemen perpaduan dan nilai-nilai murni, di mana program yang berasaskan elemen perpaduan dan nilai murni menerusi setiap buku aktiviti yang diterjemahkan menerusi gambar-gambar seperti masyarakat berbilang kaum, pakaian tradisional dan alatan permainan tradisional. Ketiga, pengajaran komunikasi asas pelbagai bahasa, iaitu pengajaran asas bahasa Mandarin, bahasa Tamil, bahasa Kadazan dan bahasa Iban juga diperkenalkan di Tabika Perpaduan bagi memberi pendedahan kepada murid-murid tentang asas komunikasi bahasa kaum-kaum utama di Malaysia. Kementerian akan terus melipatgandakan usaha pemupukan perpaduan dalam menyemai benih-benih perpaduan bermula di peringkat awal persekolahan dalam memastikan kelestarian, keharmonian, kemakmuran sentiasa dipelihara dalam komuniti. Selain itu juga, usaha mempertingkatkan kualiti Tabika Perpaduan dilaksanakan secara inklusif bagi memastikan semua murid berpeluang untuk menerima pendidikan yang berkualiti dan menepati matlamat bagi menyemai dan memupuk semangat perpaduan. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat atas jawapan tadi. Saya ada dua soalan tambahan. Dua soalan tambahan tak boleh. Satu. Baru kita buat saja tadi. Saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat, apakah perbezaan di antara kedua tabika, satu itu kemas dan satu itu tabika perpaduan? Pertamanya saya ingin menjelaskan istilah tabika. Tabika adalah pusat pendidikan awal kanak-kanak di antara 4 hingga 6 tahun yang belajar di pusat pendidikan awal swasta. Tabika adalah digunakan, nama istilah tabika digunakan untuk pusat pendidikan awal kemas dan juga yang tabika perpaduan.
Perbezaan di antara, perbezaan asas di antara tabika kemas dan tabika perpaduan adalah sasaran penubuhan. Tabika kemas ditubuhkan di luar bandar, manakala tabika perpaduan menumpukan penubuhan di pinggir bandar dan juga bandar, dan di mana ada taman-taman baru yang dibangunkan, dan sekiranya ada keperluan dan ada murid yang mencukupi, boleh memohon untuk penubuhan suatu tabika perpaduan. Ini adalah perbezaan asas. Dari segi kurikulum, kedua-dua tabika perpaduan dan juga tabika kemas menggunakan kurikulum yang sama yang dibangunkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, iaitu kurikulum Standard Prasekolah Kebangsaan KSPK. Berasaskan kepada kurikulum yang dibangunkan oleh Kementerian Pendidikan, kemas membangunkan modul pendidikan tersendiri, dan Kementerian Perpaduan ataupun JPNIN, agensi di bawah Kementerian Perpaduan, membangunkan modul berasingan yang mana lebih memberi penekanan kepada pendidikan rukun negara, modul jom urus diri, modul komunikasi asas, pelbagai bahasa dan modul Take 5. Jadi perbezaan dia pada asasnya tempat penubuhan dan modul yang digunakan dalam pengajaran. Terima kasih. Tuan Tua, Perdana Menteri petik nama saya. Saya rasa terpanggil untuk menanya soalan. Ini soalan terakhir. Kita hak kepada dua. Okey, baik. Baik. Tuan Tua, Yang Berhormat Menteri, terima kasihlah telah jawab tadi, tetapi saya rasa tidak menepati apa yang kemuskilan saya. Saya ingin tahu ya berkenaan dengan patriotisme, semangat cinta dan sayang pada negara. Tapi kita berbincang tadi berkenaan dengan perpaduan. Sekarang ni soalannya, apakah usaha kerajaan untuk menerapkan semangat cinta kepada negara dan patriotisme ini? Kerana ini amat penting sekali. Tak siapalah kita tanpa negara. Itu yang sangat-sangat penting. Saya bagi contoh, kalau kita berjumpa dengan orang Vietnam, kita sentuh sikit soal negara mereka, mereka akan marah, melompat dan marah. Sikit kita kritik soal Vietnam, dia sure dia marah. Jadi itulah semangat patriotisme mereka itu. Boleh ke tak, dan apakah cara kerajaan untuk menerapkan semangat patriotisme ini kepada rakyat kita di peringkat awalan sekolah ini? Terima kasih. Terima kasih atas soalan tersebut. Seperti mana yang saya telah menjelaskan tadi, modul pendidikan awal di pusat tabika perpaduan bukan hanya memberi penekanan kepada perpaduan, ia juga memberi penekanan kepada semangat kenegaraan. Kerana modul yang dibangunkan adalah juga berdasarkan kepada program berasaskan kepada rukun negara, di mana modul yang diberikan, modul yang dibangunkan memberi pengetahuan dan pemahaman berkenaan dengan rukun negara, dan juga dalam membangunkan modul itu ataupun program-program untuk kanak-kanak kecil, semangat mencintakan negara, pengenalan seperti bendera negara negeri masing-masing, faktor-faktor berkenaan dengan kenegaraan adalah diterapkan, sebab kerana murid ini adalah di dalam lingkungan 4 hingga 6 tahun. Jadi apa yang diajar kepada mereka adalah yang asas, iaitu pengenalan kepada rukun negara, pengenalan kepada asas semangat kenegaraan kepada mereka, supaya mereka apabila mereka masuk ke sekolah rendah, mereka boleh meneruskan pendidikan mereka berteraskan kepada semangat yang telah mereka diajar di peringkat tabika. Terima kasih. Yang Berhormat Senator Dr.